Hello, selamat datang ke ITTV. Happy tak jumpa cikgu lagi ni? Mestilah happy kan, sebabnya cikgu kan best. Okay. Jadinya sekarang ni, apa yang kita nak belajar? Kita nak belajar tentang mata pelajaran sains tahun 4 dan kali ini adalah mengenai proses hidup manusia. Pada bahagian ini, cikgu akan menerangkan tentang dua perkara iaitu pernafasan manusia dan juga perkumuhan. Jadi untuk pernafasan, kamu pun tahulah sebab kita kan manusia, bernafas. Tarik nafas, hembus nafas. Itu nama dia pernafasan manusia. Perkumuhan tu pula, apa cikgu? Perkumuhan tu adalah macam mana kita nak mengeluarkan sisa-sisa bahan buangan daripada badan kita. Nak tahu lebih lanjut? Jangan pergi mana-mana. Pernafasan manusia. Manusia bernafas untuk mendapatkan gas oksigen. Manusia menggunakan hidung, trakea dan peparu untuk bernafas. Dan peparu merupakan organ pernafasan manusia. Lihat pada gambar rajah yang ditunjukkan. Di situ terletaknya hidung, trakea, peparu kanan dan peparu kiri. Kalau bersama-sama dengan Cikgu Intan, tak bestlah kalau tak ada demonstrasi. Jadinya sekarang ni cikgu nak buat satu demonstrasi macam mana proses pernafasan manusia berlaku. Dan bersama-sama cikgu, kita ada satu jejaka yang akan menunjukkan bagaimana proses pernafasan manusia. Jadi untuk proses pernafasan manusia terbahagi kepada dua bahagian. Menarik nafas dan juga menghembus nafas. Jadinya kalau untuk menarik nafas, udara akan masuk melalui hidung, trakea dan ke peparu. Dan apabila menghembus nafas, udara akan keluar melalui peparu, trakea dan juga hidung. Adakah kamu tahu apa dia gas-gas yang terlibat dalam pernafasan manusia? Jadinya kalau cikgu tengah bernafas, tarik nafas, kita mengambil gas oksigen. Dan apabila menghembus nafas, gas karbon dioksida akan dikeluarkan. Jadi, dua gas yang terlibat ialah oksigen dan karbon dioksida. Masa tarik nafas, kita menyedut oksigen ke dalam peparu kita. Jadi, dada kita akan mengembang dan naik ke atas. Masa kita menghembus nafas, kita menghembus gas karbon dioksida keluar daripada peparu kita. Jadi, dada kita mengempis dan turun ke bawah. Cikgu dah sediakan satu model peparu untuk kamu tengok dan cuba di rumah. Senang je, kamu boleh buat kat rumah punya. Tengok ni bahan-bahannya, ambil satu bekas kuih mak kamu ke, minta lah izin dulu. Lepas tu, kamu kena ada plastik kat bawah ni. Plastik ni untuk apa? Untuk diafragma. Diafragma tu adalah bahagian lapisan di bawah peparu kita. Lepas tu, kamu seletipkan keliling dengan bekas kuih mak kamu. Apa lagi? Ambil dua belon. Nak warna sama ke tak sama ke, itu ikut kamu. Macam cikgu, cikgu suka sama. Jadinya ini adalah melambangkan peparu. Belon ni ada kiri dan ada kanan. Kamu boleh ambil dua straw. Maksudnya dua straw ni seletipkan sekali. Lepas tu sambungkan dengan belon. Buatlah ke kiri dengan ke kanan. Jadilah model peparu. Lepas tu kita masukkan macam ni, tutup. Jadi cikgu nak tunjukkan macam mana cara cikgu nak buat model peparu. Kita dah tahu ini adalah trakea. Ini dua belon tu adalah peparu dan bawah ini ialah diafragma. Jadinya kalau kita menarik nafas, udara akan masuk ke dalam kan? Jadi apa yang akan berlaku kepada diafragma? Tengok ni betul-betul. Cikgu tarik diafragma ni ke bawah, peparu pun mengembang, belon tu mengembang. Itu maksudnya udara masuk ke dalam. Jadi kalau kita menarik nafas, peparu akan mengembang, diafragma akan ke bawah. Cuba cikgu tolak diafragma ke atas. Tengok pada belon tu, dia mengempis. Itu bermaksud udara keluar melalui peparu. Sebab itulah peparu tu mengempis. Dan sekali lagi cikgu tunjukkan, menarik nafas, menghembus nafas. Best tak? Kita dah sampai ke bahagian mari berfikir. Soalan cikgu, mengapa peparu kiri lebih kecil daripada peparu kanan? Cuba kamu buat macam ni. Genggam kamu punya tangan. Lepas tu ikut cikgu.
Ini adalah posisi jantung kita. Jadinya jantung kita di sebelah kiri. Sebab tu saiz peparu mestilah sedikit kecil daripada yang belah kanan. Kerana kita nak bagi ruang ataupun space, kita panggil kepada jantung. Dan kerana itu, jantung di sini, peparu kiri lebih kecil daripada peparu kanan. Ada lagi fakta menarik. Kamu tahu tak tulang rusuk melindungi peparu daripada kecederaan? Diafragma pula membantu mengawal tekanan udara dalam peparu. Kita dah sampai ke bahagian kadar pernafasan. Kadar pernafasan bermaksud berapakah laju ataupun perlahannya kadar pernafasan kamu. Ia bergantung kepada apa aktiviti yang kamu lakukan. Contoh kalau kamu berlari, berjoging, mestilah kadar pernafasan kamu tinggi kerana kamu memerlukan lebih banyak oksigen. Kalau cikgu bercakap dengan cepat, ha macam ni, macam ni, macam ni, mestilah cikgu kena menghirup udara oksigen dengan cepat. Kalau cikgu cakap dengan perlahan begini, mestilah secara relax. Kadar pernafasan lebih rendah kerana tak perlu cepat-cepat. Kadar pernafasan ialah bilangan pergerakan dada naik dan turun dalam 1 minit. Kadar pernafasan bergantung kepada jenis aktiviti yang dilakukan. Semasa melakukan aktiviti cergas, badan memerlukan lebih banyak udara. Dan faktor lain yang mempengaruhi kadar pernafasan ialah jantina dan usia. Contoh kadar pernafasan rendah ialah tidur dan membaca. Contoh kadar pernafasan sederhana ialah bermain bowling dan berbasikal. Contoh kadar pernafasan tinggi pula ialah berenang dan berlari.